المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dia mic tak apa kuat tak? Jelas. Bismillah. Ni kuat lagi tak? Kita telah sampai ayat berapa? والذين saya tak ingat ayat berapa tiga berapa 21 tak ايوه والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. ايوه kita masih lagi dalam ciri-ciri ahli syurga. Ulul albab, ahli syurga, dan mereka yang Allah Subhanahu wa taala bagi kelebihan di segi pemikiran. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. جدي أولو الألباب antara ciri-ciri mereka yang pertama, alladhina yufuna bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Yang pertama, yufuna bi'ahdillah, menunaikan janji dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa la yanquduna al-mithaq, tidak bila janji, bila dah beri janji tidak akan yanqud. Yanqud yani melanggar ataupun tidak menguraikan janji. Dan kita dah sebut hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih, sabda baginda alaihi salatu wasallam, thalathun man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Antara tiga ciri-ciri orang munafik, idza haddatha kadzab, apabila bercerita dia menipu, wa idza wa'ada akhlaf, bila janji akhlaf yani dia akan mungkir janji, wa idza tumina khan, apabila diberikan amanah dia akan mengkhianati amanah. Tapi orang beriman, alladhina yufuna bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq, mereka akan menunaikan janji Allah dan tidak akan mungkir janji. Yang kedua, walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Yasilun yani sambungkan hubungan dan jaga hubungan yang Allah Subhanahu wa taala suruh jaga. Ayuh, walladhina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusal min silatil arham. Ayuh. Wal ihsani ilaihim wa ila al fuqara wal muhawij wa badhli al ma'ruf. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusal. Yasiluna ma amara Allah biha yusal, sambungkan hubungan silatul rahim. Paling utama keluarga. Keluarga mara, yakni paling penting kita jaga silatul rahim adalah dengan ayah mak kita. Naam. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Paling penting jaga sepupu bapa, mak ayah kita, penting sekali ya tu. Kerana Allah Subhanahu wa taala sebut ke, wa wassayna al-insana biwalidayhi, surah Luqman.
حملته أمه وهنا ووضعته وهنا، وحمله وفصاله 30 شهرا. ووصينا الإنسان بوالديه، وصية الله سبحانه وتعالى pesan kepada kita jaga ayah mak. Itulah antara perjanjian yang paling penting antara kita dengan Allah. Allah Subhanahu wa taala bukan pesan ke umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi setiap umat datang Allah Subhanahu wa taala bagi pesan yang sama. Tengok Allah kata, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. سورة البقرة. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ. Perjanjian antara Allah Subhanahu wa ta'ala dengan orang Bani Israel, alla ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsana. Ayat 80 81 ayat 80 rasanya. Wa id akhadna mithaqa bani Israel la ta'buduna illa Allah وبالوالدين إحسانا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقولوا للناس حسنا. شوفوا تيجوا دكتور سورة البقرة آيات. وإذ أخذنا ميثاقا بتوه بتشو سا وذي القربى واليتامى قلت له واقيموا الصلاه واتوا الزكاه ثم توليتم الا قليلا منكم وانتم معرضون. Sama juga Allah Subhanahu wa taala ambil perjanjian dengan Bani Israel, jangan sembah selain Allah, yang pertama. Yang kedua, wabil walidaini ihsana, menjaga kedua ibu bapa. Wadhi alqurba, jaga keluarga terdekat. Wadhi alqurba walyatama, وقولوا للناس حسنا, bercakap baik dengan orang. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Sama, subhanallah. Dan ada seorang datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Sunan Abi Dawud, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هل بقي علي شيء من بر أبوي أبرهما بعد وفاتهما. يا رسول الله ada lagi ke tak amalan-amalan yang saya boleh bakti kepada kedua ibu bapa setelah mereka meninggal dunia? Maksudnya ayah mak dah meninggal, ada ke tak amalan yang saya boleh buat supaya tebus dosa aku setelah kewafatan ayah mak? Qala na'am. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata ya. Qala alaihi salatu wassalam, as-salatu alaihima, doa untuk kedua ibu bapa. As-salatu alaihima wal istighfar lahuma, minta pengampunan untuk ayah mak. Wa as-salatu alaihima wal istighfar lahuma wa infadhu ahdihima, tunaikan janji yang kita pernah janji kepada ayah mak. Setelah mereka meninggal dunia, kita kena tunai janji. Ayah pesan gini-gini, aku mati nanti awak jaga. Wa infadhu ahdihima wa ikramu sadiqihima, memuliakan kawan ayah mak kita. Wa silatul rahm allati la tusalu illa bihima, yang kelima, menjaga hubungan silatul rahim dengan mereka, keluarga terdekat, dengan ayah dan ibu. Ini antara lima amalan. Lima amalan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kita boleh berbakti kepada ayah mak. Ingat tak? Yang pertama, as-salatu alaihima, doa untuk ayah mak. Wal istighfaru lahuma, minta pengampunan untuk ibu dan ayah. Wal istighfaru lahuma wa
Apa cakap tadi? Wa infadhu ahdihima, tunaikan janji yang kita pernah janji. Wa ikramu sadiqihima, muliakan kawan rapat ayah mak. Yang kelima, wasilatul rahim allati la tusalu illa bihima, menjaga hubungan silatul rahim yang tidak akan terjaga kecuali dengan mereka yang rapat dengan ayah mak. Boleh? Lima amalan. Baik. Itulah. Walladzina yasiluna ma amara Allah bihi ay yusal wa yakhshawna rabbahum, dan takut pada Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, takut dengan hari kiamat, takut dengan hari penghitung amalan. Baik. Kemudian ayat seterusnya, ayat 22. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah ulaika lahum 'uqbad dar. Ada lagi ciri-ciri antaranya, وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ, mereka yang banyak sabar. Sabaru ala mada? Sabar atas apa? Sabaru ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ أي sabaru ala al-ma'asi. As-sabru sabran, sabar ni ada dua, sabrun ala al-ta'a wa sabrun ala al-ma'asiyah. Sabar atas melakukan ta'at, dia perlukan sabar. Nak semayang, perlu sabar, betul tak? Wasta'inu bis sabri was salat. Ada orang dia nak solat, nak dirikan qiyamul lail, bukan mudah, dia perlukan sabar, kesabaran untuk istiqamah atas satu amalan. Mungkin hari ini dia sembahyang, esok tak mari teguh. Ada orang nak bangun tengah malam, bangun hari pertama, esok tak ada, hilang. Hari pertama 10 rakaat, semangat. Macam kita kejap lagi tengok bulan Ramadan. Tengok kejap lagi, Ramadan tak lama dah. Bulan 4, betul tak? 2 bulan lagi. 3 bulan, betul tak? 3 bulan. 90 hari lagi rasanya. Kejap lagi tengok Ramadan. Penuh masjid. Penuh. Orang semayang, Allah, berebut nak semayang depan. Belakang habis, tak ada ruang. Tapi berapa hari? 4 hari. Ramadan bagi kita umat Islam, hok semangat, hangat-hangat tahiyat ayat. Sungguh. 4 hari pertama semangat, lepas tu perlu sabar, betul tak? Kena sabar. As-sabru ala ta'ah. Sabar atas melakukan ibadah. Tahajud. 10 hari terakhir mana orang mari tahajud? 10 hari terakhir, orang sibuk nak beli beloh kejap lagi. Sama juga tuan, setiap ibadah perlu sabar. Nak jadi mengajar kuliah perlu sabar banyak, betul tak? Kena istiqamah. Sebab tu tuan, bila awak mengajar ni, bila jadi ustaz ni, kadangkala ada semangat, kadangkala hilang semangat. Sungguh. Kadangkala rasa, aku tak siap mengajar. Sungguh. Nak tutup buku, letak ni. Ada, tapi kena sabar banyak. Sabar dengan kerenah orang, sabar dengan masyarakat, kadangkala kena banyak sabar. Kadang-kadang mari kuliah, tengok orang tidur dalam kuliah. Allah, dalam hati. Nyesal mari kuliah. Kena sabar, jangan. Kena sabar. Kena mari, kena mengajar kuliah. Tak boleh. As-sabru ala ta'ah wa sabru ala al-ma'asiyah. Juga kena sabar atas maksiat. Bismillah. Lagi? والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم ايوه ingat baru ni saya ada sebut, rasa 2-3 minggu lepas sebut pasal orang merokok. Ingat tak? Kita tegur bab merokok pun orang tak berhati. Sungguh. Bila kita tegur pasal benda yang haram, orang kata ustaz pandai pula kata haram. Siapa kata haram? Makruh. Siap mesej lagi, dia kata, ustaz, suara tak tubik sebab ustaz tegur ambo. Ambo ni kuat merokok. Ambo ni orang tak boleh tegur. Pantang orang tegur, dia kata, hilang suara. Allah.
rupanya wali Allah, tapi merokok wali Allah ni. La haula wala quwwata illa billah. Macam-macam dia tu. Kalau kita tegur bab benda yang jelas khaba'ith, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, benda rokok ni tuan khaba'ith, benda kotor jijik pun ada orang nak bantah. Kena sabar juga, kena sabar. Kita tuan, kalau kita bak nak tegur ni, dia banyak sabar. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Luqman, ya bunayya aqimis salat, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmil umur wasbir ya bunay aqimis salat wa'mur bil ma'ruf, ajak manusia ke arah kebaikan, wanha 'anil munkar, cegah kemungkaran, wasbir. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala berkata bahawasanya awak kena tahu, setelah awak mendirikan tiga tonggak agama ni, salat, amar ma'ruf, nahi an munkar, awak kena sabar sebab awak akan terima banyak dugaan dan banyak tuduhan dan banyak cemuhan. Banyak lagilah kita di zaman Allah, zaman kita umat Islam berpecah-pecah, okay? Banyak kelompok. Kalau awak bagi teguran yang bercanggah dengan kelompok tertentu, habis buat-buat ni pulaukan awak. Kalau pendapat agama tidak menyebelahi puak-puak ni, hak ni tak mari pula. Sebab orang Islam kita sekarang, tuan, dia bukan nak ikut Allah Rasul, dia nak ikut benda hak boleh tenangkan hati dia. Nampak? Benda yang datang menjurus ke arah syahwat, kepentingan, fahaman dia yang sempit, dia akan suka. Tapi kata Allah dan Rasul, kalau pertentangan dengan hawa nafsu dan kepentingan dia, ditolak. Dia nak dengar hok sedap dalam telinga. Oh, beres. Oh, kemah. Oh, sedap ustaz ni. Ambo suka dah. Esok, eh, tak sedap ustaz ni. Ambo tak say. Itu satu masalah juga. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ. Yang paling penting sabar kerana Allah, bukan kerana benda lain. Wa aqamu salat, subhanallah. Tuan, mesti mana-mana ayat dalam Quran, kalau Allah Subhanahu Wa Taala sebut salat, mesti ada sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Dalam surah Al-Baqarah, dalam satu ayat lagi, wasta'inu bis-sabri was-salah, inna Allaha ma'as sabirin. Surah Al-Baqarah ayat 151. Ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga dalam surah Ar-Ra'd, wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah. Sebab tu tuan, solat ni perlukan kesabaran tinggi. Perlu sabar tinggi. Sabar untuk ambil wudu. Tunggu solat demi solat, satu kesabaran. Hadis sahih Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yarfa'u Allah bihi ad-darajat wa yahuttu bihi al-khataya. Nak kedak amalan ya Allah Subhanahu wa Taala boleh angkat darjat kamu dan hapuskan dosa. Ala adullukum, tuan, itulah nasihat saya. Nasihat saya, kalau nak ilmu yang bermanfaat, biarlah berpandu kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang paling bermanfaat. Sebab di situlah kita akan cari benda yang berfaedah. Tapi kadang-kala, tuan, kita bagi mengajar kuliah, tak tubik satu ayat, satu hadis. Tak tubik. Saya pernah dengar satu kuliah, cerita pasal lembu, kambing, apa Allah. Awas apa habis. Cerita lembu, kambing. Saya kata, jemaah dapat ke apa? Cerita pasal kambing, lembu. Dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, ala adullukum ala ma yabhu Allah bihi al-khataya wa yarfa'u ad-darajat. Nak kedua amalan yang akan mengangkat darjat kamu, hapuskan dosa. Yang pertama, qala alaihi salatu wassalam, kathratul khuta ila al-masajid. Banyakkan langkah ke arah masjid. Orang kita mari masjid, banyak langkah, betul tak? Letih juga. Kathratul khuta ila al-masajid. Yang kedua, wa intidharu as-salati ba'da as-salah. Menunggukan waktu salat demi waktu salat.
وإسباغ الوضوء على المكاره ملبه كان أي وضوء أتستنبق تبق يعني كتت أسوكا أتبوكولالي أتسيكو بس هو مكو هبهني دي بني إسباغ الوضوء إيه بنتي جوا إسباغ الوضوء سمعلم سمعين جمعة دي مزي القلم مزي اقرأ متابع القلم مزي اقرأ كه سمعين جمعة ما شاء الله إمام bagus إمام kita ustaz كه belajar Arab tu belajar Jordan sedap tapi ketika salat macam tak nyangkut. Saya kata ayah apa tak nyangkut sembahyang. Saya tanya ayah, dia kata ada orang yang kadang-kala, tapi saya tak takhrij lagi, saya tak jumpa hadis dia, orang yang tak lengkap solat dia, orang yang wuduk, minta maaf, orang yang wuduk dia tak lengkap akan ada kesan atas jemaah lain. Tapi saya nak kaji dulu, saya nak kaji hadis apa sumber dia, bagaimana ni. Tapi ayah kata dengar satu hadis bahawasanya orang dalam jemaah yang wuduk dia tak lengkap ataupun ada kekurangan akan ada kesan atas orang lain. Faham tak? Sama juga bila kita dalam solat saf tak rapat, tak comel, jemaah tak kebah, kita akan rasa ada benda kurang dalam solat. Macam bila subuh, wah subuh semalam, subuh semalam di Kampung Raja kuliah subuh semalam, saya mari saf kedua, imam masjid Kampung Raja baca sedap, sedap sangat adik kembar tu, sedap bacaan dia. Tapi bila sembahyang tu tuan, saya mari nak sembahyang, saya rapat dengan orang sebelah ni, memang saya rapat, mari orang sebelah ni jauh sini, jauh sangat, saya rasa muak lagi seorang tengah-tengah kita, gerai rasa macam nak tarik juga, tapi orang tu rasa takut nanti dia. Saya pernah buat dulu, orang lepuk tangan saya, saya pegang tarik, buat kerja rosak semuanya. Tuan kena rapat, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut juga dalam hadis yang sahih, latusawunna sufuf, hadis sahih Bukhari, hadis sahih, latusawunna sufuf aw la yukhalifanna Allah baina qulubikum, wajib rapatkan saf kemah ataupun Allah subhanahu wa ta'ala akan wujudkan pertelekahan laga hati kamu. Kita semayang tak betul lagi, saf kucak-kacir, terompak-amping, ada depan, ada belakang, ikut suka ni semayang gini, ada depan sikit. Ya Allah, bila tengok saf, baik semayang seorang kalau gitu, mana jemaah? Inna Allah la yanzuru ila saffil awaj, dalam hadis riwayat Ahmad, Inna Allah la yanzuru ila saffil awaj, Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan melihat saf yang bongkak. Bongkak ni, kau bongkok? Bongkok, minta maaf. Bongkok, yang ni tak lurus. Bengkok, dah bongkok. Gapa dia bongkok? Bongkok gini. La ilaha illallah. Gapa tak lurus tu gapa? Bengkok. Bengkok di Thailand ni. Oh, macam sama bengkok. Tu bangkok, nak bangkok eh. Bengkok, bengkok, bengkok. Tuan, saf tak betul kita semayang. Ada depan. Tuan, kena rapat. Sayyidina Umar radhiyallahu an. Sayyidina Umar. Kana la yabda'u bis salat hatta yusawi sufuf. Wa yadkhulu ila safi thani. Tuan, Sayyidina Umar radhiyallahu an. Bayangkan tidak akan mulakan salat sampaikan luruskan saf. Kemudian kadang-kadang Sayyidina Umar akan masuk ke saf kedua. Saf kedua, betul kan? Muni, rapat sikit. Al-katifu hadhal. Al-katifu hadhu al-katif. Was-saqu hadhu as-saq. Bahu, rapat dengan bahu. Buku lali dengan buku lali, kena rapat. Dia kena seperti dalam perang. Tapi ni, tengok lorong, Allah. Syaitan tengok, lalu lalang syaitan di kalangan kita. Sebab itulah tuan-tuan, bila jemaah ni dia saf tak rapat, wuduk tak kemah, salat tidak akan comel, kita tak akan nyangkut. Ya. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, ala adullukum ala ma yahuttu Allah bihi al-khataya wa yarfa'u darajat, nak kedok amalan yang Allah subhanahu wa ta'ala akan jatuhkan, hapuskan dosa. Wa yarfa'u Allah bihi darajat, Allah akan angkat darjat kamu. Yang pertama,
isbaghul wudu'i 'ala al-makarih. Banyakkan air wudu atas tempat-tempat yang susah. Atas buku lali, sini-sini, biar banyak. Tapi jangan buka air lepas tu buat gini. Silap tu. Kena sikit je, air sikit tapi gosok-gosok. Gosok. Lepas tu atas buku lali, muka ni, sini. Kena habis. Jangan banyak air, ambil sikit tapi gosok sini. Janggut. Yang ada janggut ni, takhlilul lihya. Al-makarih, tempat yang awak tak nak sampaikan air. Malah. Wa isbaghul wudu'i 'ala al-makarih. Yang pertama, yang kedua, wa kathratul khata ila al-masajid. Banyakkan langkah-langkah ke arah masjid. Tuan ni hadis sahih Muslim, kitab al-tahara. Wa rawahu al-imam Malik fil Muwatta'. Imam Malik pun riwayat hadis ini. Yang ketiga, wa intidharus salati ba'da as-salah. Menantikan salat demi salat. Fadhalikumur ribat. Itulah jihad. Kita jihad. Tunggu semuanya jihad tu tuan. Kan betul tak kalau kita antara zuhur dan asar, kita jadi malas. Betul tak? Malas. Masuk waktu asar, semuanya rumah. Ataupun kita duduk pasar, dengar azan. Kita rasa malas, betul tak? Lagi semuanya. Diperlukan kesabaran tinggi untuk salat. Naam. Alhamdulillah tuan, yani, wallahi, minta maaf. Saya, mana nak ya? Bagi saya, kuliah paling nyakut sekarang ni di besuk. Sungguh. Kuliah besuk, maksudnya masjid-masjid besuk, paling sedap. Tapi banyak jumpa tuan kat luar, ya Allah. Saya cakap kat isteri semalam, kenapa abang banyak pergi luar? Apa? Kata dah, mu terima jumpa tuan luar. Banyak sangat tuan, Selangor, KL, Johor dua kali. Lepas tu, Kedah, Penang, apa? Allah Rabbi. Tapi besuk mari tak? Ke mana Ustaz? Mari tak besuk? Mari tak, tak tinggal tak? Kadang-kadang? Allah. Sudah. Semalam tu tuan tahu tak, pergi satu kampung, nama dia Kampung Sungai Las. Dalam hutang. Sungai Las. Antara Sungai Tong dan Kuala Berang. Tuan nak masuk tu dalam hutang sungguh. Hutang betul. Masjid so je. Tapi dakwah juga. Tapi ada juga anak muda, ada pakcik-pakcik. Alhamdulillah, okey, comel juga. Kita pergi berdakwah. Ha? Tapi subhanallah, besuk. Kita kat besuk lain, kita boleh cuah semua. Selesa. Bila kita pergi tempat lain, dia baru kenal Pak Arak ni mari mana. Okay? Jadi lain sikit. Tapi besuk paling best. Ha? Serius. InsyaAllah tuan, saya lama kelamaan kena buat pondok sendiri, sungguh. Ni dah mula tua, kan? Jadi nak pergi jauh semua letih, betul? Letih. Penat. Setuju tak? Nak cari pondok juga ni? InsyaAllah. Pondok mana tak tahu? InsyaAllah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut, وَالَّذِينَ صَبَرُوا بِتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةِ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً. Subhanallah. Mesti lepas salat, mesti datang buat infak, belanja. Ya Allah, kena belanja tu tuan. Islam ni, Islam agama, Islam adalah agama yang menentang masalah yang berlaku di pasaran orang kafir, iaitu masalah kita panggil inflasi. Tahu tak inflasi? Inflasi ni kadangkala berlaku, barang banyak tapi orang malah nak beli. Orang suka simpan duit, betul tak? Tapi kita agama yang menggalakkan orang Islam untuk banyak belanja. Anfiqu. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kepada Bilal, ya Bilal, anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arsy iqlala. Wahai Bilal, belanjalah banyak duit, jangan takut kekurangan. Belanja tu tuan, paling penting kita belanja. Paling penting belanja untuk orang yang miskin, belanja orang fakir, bagi sedekah, bagi zakat. Jangan lupa tu tuan, zakat kena bayar. Zakat wajib. Bayar tak zakat ni? Kena zakat ni, ada kena bayar. Berapa
Kalau ikut maidan, berapa kadar zakat kita? Dipanggil an-nisab. An-nisab berapa? 13, 12 ke 13? Saya ingat tahun lepas 13,332 gitulah. Kalau ada dalam akaun 13,300 dan tahun berlalu haul, berlalu satu tahun, di mana duit tu bertambah tidak kurang, kena bayar zakat tu tuan. Kena ingat, kena cek pula. Kadang-kadang kita kena bayar zakat, kita tak bayar. Itulah masalah. Akan bila orang tanya, kenapa tahun ni macam hujan tak lebat Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis rawah Ibnu Majah dan Ibnu Hibban, antara lima masalah umat Islam, lima penyakit. Wa ma mana'a qaumun zakata amwalihim illa wa mana'a Allahu anhum al-qitr, al-qatr. Wa ma mana'a qaumun zakata amwalihim illa wa habasa Allahu anhum al-qatr atau al-qatr. Maksudnya al-qatr, yani hujan. Mana-mana kaum yang tidak bayar zakat mereka, mesti Allah subhanahu wa ta'ala akan sekat hujan. Subhanallah. Jadi kena bayar zakat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Sirran wa alaniyah. Kita kalau nak keluarkan zakat sedekah, boleh dalam keadaan sembunyi, sorok, tak bagi orang tengok, tapi boleh juga terang-terangan, tak ada masalah. Kadang-kadang tuan, tidak ada masalah kita depan orang. Okey, aku nak bayar dulu. Sebab kita nak jadi orang contoh tauladan. Kita keluarkan zakat ataupun duit sedekah depan orang ramai. Bukan nak menunjuk. Bukan nak menunjuk, tapi kita nak gerakkan orang lain. Orang kata, macam pernah sekali. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih Muslim. Hadis Abdullah ibn Jarir al-Bajali radhiyallahu anhu, hadis Abdullah ibn Jarir al-Bajali kata, jaa rijalun min mudar mujtabi al-thimar hufatan uratan mujtabi al-nimar. Datang satu kumpulan orang Arab daripada Mudar, kabilah Rasulullah SAW. Baju terkoyak, kaki ayat tak ada. Baju mereka ni macam nak telanjang. Yabdu alaihimul faqr. Mereka miskin sangat. Terlalu miskin. Duduk datang depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qal faja'u. Naam. Qal fa nadhara ilaihim Rasulullah fataghayyara wajhu. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat keadaan mereka ini yang dalam keadaan terlalu miskin, berubah muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fataghayyara wajhu Rasulillah. Rasulullah tak suka. Qal fa dakhala al-bayt wa kharaj. Rasulullah masuk rumah terus ambil wudu, fa kharaj. Thumma sa'ada al-minbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik minbar. Thumma qala: Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. دي باقي خطبة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس. دي باقي سمو آيات. كمدير رسول الله صلى الله عليه وسلم سبوت. تصدق رجل من درهمه، تصدق رجل من تمرة، تصدق رجل من دينار، تصدق رجل من ثوبه. رسول الله أدعو غام باقي صدقة سبيجي كرما. Ada orang bagi satu dirham, ada orang bagi satu dinar, sedekah, sedekah, sedekah. Lepas tu Rasulullah senyap. Tidak ada orang bangun bagi sedekah. Rasulullah ajak orang. Ajak orang untuk sedekah. Sehingga Rasulullah SAW kata, tasaddaqa rajulun walau bi syiqqi tamrah. Ada orang bagi sedekah walaupun separuh kurma. Separuh. Rasulullah tengok tak ada orang bangun. Muka Rasulullah murka. Qal faqama rajulun minal ansar. Bangun seorang ansar. Balik rumah. Balik rumah dia, datang. Faja'a bi surratin minal waraq. Kadat ta'ajizu yadaihi an hamliha. Bal ajazat yadaihi an hamliha. Orang ansar itu balik rumah. Balik, datang semula. Bawa satu surrah. Bawa satu
uncang, uncang perak, perak. Nyaris tangan dia lumpuh, jatuh tangan, berat, bawa perak, berat. Bal ajizat, memang nak jatuh tangan gini, nak jatuh dah. Qal faja' wa wada'aha amama Rasulullah. Ambil perak ni, uncang duit perak. Perak eh, perak. Pi eh, betul sebut. Jangan mungkin benda lain. Pi, perak. Ha, itu orang tegur. Suka Ustaz Mei. Allah, Arab tu lah masalah dia. Pi, perak. Faja'a rajulun bi surratin minal waraq. Ada orang bawa satu uncam perak tu, tuan. Banyak. Wa wada'aha amama Rasulillah. Dia letak depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di depan. Ni orang pertama. Qal thumma tataba'a an-nas. Bila ada seorang tu letak duit depan Rasulullah, orang ramai mari. Hak ni, thumma ja'a hadha wa ja'a hadha. Hak ni mari bawa emas. Hak ni letak duit. Hak ni letak kurma. Hatta tajamma'a 'inda Rasulillah kauman min ath-thiyabi wat-tamri wal-mal. Rupanya sehingga orang letak duit, orang letak duit sampai terkumpul depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibarat dua bukit pakaian dan makanan dan duit. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fa ashraqa wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka'annahu madhhaba. Berubah muka Rasulullah, senyum seperti jadi bersinar muka Rasulullah, ridanya, seronoknya hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai wajah baginda jadi seperti seketulan emas. Muka Rasulullah bersinar seronok. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sanna fil Islam sunnatan hasanah falahu ajruha wa ajru man 'amila biha ila yaumil qiyamah la yanqusu min ujurihim syai'." Barang siapa yang amalkan, hidupkan sunnah, yakni sedekah. Barang siapa yang hidupkan satu amalan yang baik dalam Islam, maka ada akan dapat pahala, dan pahala mereka yang beramal amalan yang sama sampai hari kiamat tidak akan kurang sikit habuk. Yakni bila kita, tuan, bila kita memulakan amalan yang baik, keluarkan duit sedekah depan orang ramai, sebenarnya akan dapat pahala sebab kita akan galakkan orang lain. Betul tak? Hari itu pergi ke satu masjid di Kuantan. Mereka nak membina madrasah tahfiz. Siap bawa semua, bawa kertas, bawa apa? Bawa risik kan? Lepas tu bawa lagi sijil. Siapa yang bagi 50 akan dapat sijil. Sijil. Ya Allah, saya tengok sijil dia pun comel dah. Macam masuk kursus seminggu. Saya rasa habis berapa ringgit habis nak cetak sijil ni. Kesian dia. Dia kata, siapa nak ni, siapa nak bagi sedekah? Seorang pun tak bangun. Tak ada orang hulu tangan. Saya pun buka ni, ambil duit, bagi dulu. Tak apa, saya orang pertama, tuan. Nah, dia tak siap masjid tu. Dia nak membina madrasah tahfiz. Saya kata orang pertama, bila saya buat macam tu, orang lain pun bangun. Bangun seorang, dua, tiga, ramai bagi. Jadi kita kadang-kadang, kita bagi sedekah bukan nak menunjuk. Sirran wa alaniyah, terang-terangan untuk memberikan dorongan kepada orang lain supaya mereka pun bagi sedekah. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah ulaika lahum 'uqbad dar. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, antara ciri-ciri ahli syurga. Wa yadra'una bil hasanah as-sayyi'ah, bila ada orang buat jahat terhadap mereka, mereka akan tolak dengan baik. Jelas tak? Tadra'u, awak tolak kejahatan dengan kebaikan. Orang buat jahat kat kita, maki hamun kita, curcuk kita, mencela kita, jatuhkan imej kita, kita jangan balas baik, balas balik dengan jahat. Tak. Balas balik dengan baik. Wa idra'una bil hasanati as-sayyi'ah, dengan amalan baik dia tolak kejahatan. Tengok Allah Subhanahu wa taala sebut juga dalam surah Fussilat. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin wa la tastawi al hasanatu wa la as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ادفع بالتي هي أحسن. Kalau boleh tuan, kalau orang buat jahat kat kita, kita tolak dengan cara baik. Kita guna hikmah dan bijaksana supaya tolak dengan baik. Dia buat jahat, tiba-tiba mari kat dia, kita bagi hadiah. Apa jadi kat dia? Apa jadi kat dia? Eh? Malu, betul tak? Dia akan malu. Ataupun kita bagi hadiah. Hari ini dia musuh, esok jadi baik. Esok Allah kata, idfa' billati hiya ahsan, fa'idha alladhi bainaka wa bainahu adawah. Orang yang bermusuh dengan awak, bila awak tolak dengan baik ataupun bagi hadiah, ka'annahu waliyun hamim, akan jadi orang yang paling rapat dengan awak. Ya Allah. Ka'annahu waliyun hamim. Kadang-kadang orang cakap pasal awak, oh dia ni jahat, dia ni tak baik. Kadang-kadang ada orang dia suka nuk apa ni, sampaikan benda yang orang mengumpat kepada orang lain. Eh, Ustaz Mei tahu tak, ramai orang cakap gini-gini pasal Ustaz Mei. Oh, Ustaz Mei gini-gini. Dia, orang tu mengumpat, orang tu pula jadi tukang bawa fitnah. Tapi apakah kita kalau kata, tak apalah, biarlah, moga Allah bagi hidayah, biar, kesian dia, maafkan dia. Apa akan jadi? Orang akan pandang tinggi kepada Ustaz Mei, betul tak? Oh, baguslah dia. Tapi kalau kita kata, oh, memang dia jahat, sampaikan dia, dia pun berat nanan juga. Oh, serupa kita. Tapi kita kata, biarlah, moga Allah bagi hidayah, maafkan dia, doakan kesejahteraan dia. Tak apa, baik, tak apa, dia baik, lebih baik. Ataupun paling kurang senyap. Ka'annahu waliyun hamim. Tapi paling best, wallahi, kalau kita, bila orang buat jahat, kita buat baik kat dia, kemungkinan besar dia lah akan jadi orang paling rapat dengan kita. Dia akan kembali bertahankan kita pula. Subhanallah. Naam. Sebab tu Allah kata, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah ulaika lahum 'uqbad dar. Mereka akan dapat 'uqbad dar, yani hari akhirat akan dapat syurga. Apa dia 'uqbad dar? Penerangan yang jelas dalam ayat seterusnya, ayat 23. جَنَّاتُ عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ. عقب الدار apa dia? Jannat, akan dapat syurga. Jannatu Adn, tuan, Jannatu Adni, ya Allah. ما معنى جنات عدن؟ عدن أو العدن الإقامة، أي جنات الإقامة يخلدون فيها. كلو سبق جنات عدن شرق يأكل ككل سلام لامنيو. كلو سبق عدن يعني الإقامة لك. جنات عدن يدخلونها شرق عدن، يا أمريكا أكن مسو يخلدون فيها أكن ككل دلمنيو. وعن عبد الله ابن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال إن في الجنة قصرا يقال له عدن حوله البروج والمروج فيه 5000 باب على كل باب 5000 حبرة لا يدخله إلا نبي أو صديق أو شهيد. حديث مرفوع، حديث عبد الله ابن عمرو بن العاص لكاته sahabat Rasulullah Abdullah bin Amr bin Al-As kata, di dalam syurga, inna fil jannati qasran, dalam syurga ni ada istana, istana besar. Yuqalu lahu Adn, istana itu nama dia Adn. Hauluhu al-buruj wal-muruj, di sekeliling istana ini banyak lagi istana-istana yang ada menara, menara tinggi. فيه 5000 باب، di dalam istana ini ataupun dalam istana yang ada banyak menara ini ada 5000 pintu. 5000 pintu, ya Allah. على كل باب 5000 حبره.
ست يأبتو أدلي مريبو حبرة، والله أعلم. يعني ست يأبتو أدلي مريبو بيدداري تنجو. الله أكبر، قابل يعني tak pernah dengar lagi. Nanti kita kena takhrij, kena tengok juga. Sebab kadang-kadang orang suka, yani ada orang suka reka hadis. Seperti mana seorang Arab Mesir, dia pernah naik mimbar, dia tengok orang jemaah semua tidur. Jumaat tu tidur belaka. Khatib ni duk mikir, aku mana aku nak bagi jemaah ni bangun. Nampak semua mengantuk belaka ni. Tidur belaka. Jumaat ni tidur. Macam semalam, semalam khutbah sedap. Khutbah sedap semalam kan? Khutbah pasal jaga mulut, betul tak? Jaga akhlak. Tapi saya tengok orang semua tidur, subhanallah. Tengok kiri kanan, tidur belaka. Boleh lah 2-3 orang. Tak tahu apa, padahal khutbah sedap. Mungkin orang kita dah biasa ngalik. Masuk Jumaat tidur, dah set dalam kepala, set mindset. Jadi khatib ni dia bijak. Dia kata, demo-demo ni tidur. Kalau aku baca khutbah biasa, tidur. Lalu tuan dia kata, wahai hamba hamba Allah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata baginda, di dalam syurga ada satu istana, lebih kurang macam hadis ni. Istana itu ada 5,000 pintu. Di setiap pintu ada 2 bidadari. Bidadari yang comel, cantik. Allah, tengok muka, memek, meleleh hai lio. Oh, gitu. Tapi dalam bahasa Arab, saya terjemah terus. Tengok dia buat. Bila hamba Allah yang masuk syurga ini datang ke pintu pertama, akan disambut oleh 2 bidadari yang cantik. Hidung mancung, mata besar. Lengang putih selepuk. Tengok lengang nak tidur atas lengang. Oh, jemaah gini dah bangun. Kapal dia ni. Semua bangun tuan. Bila orang itu hamba Allah nak masuk syurga itu, nak sentuh bidadari, akan kata, jangan, jangan, la, la, ana lastu huriyah, aku bukan bidadari syurga, ana khadimatuha, akulah yang akan berkhidmat kepada bidadari. Maka hamba Allah ini akan buka pintu. Bidadari ini, khadam bidadari akan buka pintu. 5,000 pintu akan terbuka. Ada lagi 10,000 pintu. Allah. Setiap pintu ada 2 bidadari yang lagi cantik daripada 2 bidadari yang kat luar. Pening. Jemaah. Allah. Allah bangun belakang. Ada hok bangun dah biri caceh. Gitu lah. Lepas 5,000 pintu, 10,000 pintu. Lepas 10,000 pintu, ada lagi 20,000. Tambah-tambah macam jadi mainan matematik buluk. Setiap kali nak sentuh bidadari ni, bidadari kata, jangan-jangan aku tak layak, ada lagi comel, pening. Ni tak sabar dah nak pergi belakang. Comel belakang. Tuan, comel. Putih selepuk, mata besar, mata biru, mata hijau. Ni, lengan putih, kaki. Tengok kaki pun nak pergi cium kaki je. Kadang, minta maaf. Kadang-kadang orang lelaki ni tengok retina comel, betul tak Ustaz? Kalau retina comel, kaki dia pun kita nak cium, betul tak? Oh, gili kepala. Oh, Ustaz meh. Sama lah kita, Allah. Nah, tuan, nak pergi kat bidadari. Tapi sikit-sikit nak pegang bidadari tak dapat-dapat. Tak dapat. Kerana ada bidadari duduk depan. Hak tu ketua bidadari. Tuan, bayangkan dia cerita gini. Sehingga jumpa 10 bidadari yang paling cantik, lagi lawa, lagi cantik, lagi cun daripada bidadari hak terakhir. Dia nak pergi peluk bidadari ni, bidadari tak bagi. Allah nak peluk-peluk tak leh. Jemaah tuan semua dah gini, jemaah. Tak ada orang tidur dah, bangun belakang. Sehingga dikata buka pintu terakhir. Bila buka pintu terakhir nak masuk, jumpa ketua bidadari yang duk tunggu kat situ. Tengok rupanya isteri dia. Itulah ketua bidadari. Tuan, jemaah dalam masjid, orang Arab mengamuk. Syekh, apa gitu? Apa ni? Apa ni pula? Kita tunggu bidadari, rupanya bini kita. Apa benda ni? Tuan-tuan, batal jemaah, batal jumaat semua. Kecik belaka dalam jumaat. Tok Imel lebut tahi. Allah. Sebab itulah tuan-tuan, kadang-kadang ada orang boleh buat hadis palsu semata-mata nak tarik perhatian orang. Sebab itulah saya nak cek dulu. Minta maaf.
Kadang kalau orang tak peduli, tipu atas Rasulullah, buat hadis palsu, dia tak peduli. Yang penting dia nak tarik perhatian. Sebab itulah kita, walau bagaimanapun kita nak tarik perhatian orang, kita tak boleh nak menipu atas Rasulullah SAW. Kita boleh buat lawak, tak ada masalah. Tapi jangan kita buat lawak menipu. Kerana Rasulullah SAW lam yakdhib hatta walau kana maziha. Rasulullah SAW, kalau nak buat gurau, Rasulullah tak akan tipu. Subhanallah. Taib. Tapi jannatu adnin, Allah Subhanahu wa taala sebut jannatu adni yadkhulunaha, mereka akan masuk. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Bukan kita sahaja akan masuk syurga, tapi siapa yang jadi baik di kalangan ayah kita, aba ayah, wa azwajihim, isteri-isteri kita, tuan, wa dhurriyyatihim. Subhanallah, kalau kita jadi orang yang baik, kita beramal amalan soleh, kita selalu sembahyang, kuat beriman, insyaAllah amalan kita ini, kalau keluarga kita beriman tapi amalan mereka tak cukup, kita akan heret mereka masuk sekali. Naam. Ay yajma'u bainahum wa baina, kama qala Ibn Jarir al-Tabari, kata Imam Ibn Jarir, ay yajma'u bainahum wa baina ahbabihim fiha min al-aba'i wal-ahlin wal-abna' mimman huwa salihun lidukhulil jannah min al-mu'minin litaqarra أعينهم بهم حتى أنه ترفع درجة الأدنى إلى درجة الأعلى امتنانا من الله وإحسانا. الله سبحانه الله سبحانه وتعالى akan memberikan satu anugerah kepada seorang anak yang baik, anak yang soleh, hafal Quran, sembahyang di masjid, baca Quran, pandai hadis, belajar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi ayah kurang. Ayah tak ngaji. Ayah semayang tapi tak ngaji. Quran baca setahun sekali. Ayah sibuk dalam niagaan. Tapi bila anak itu masuk syurga, kerana anak ini, kerana Allah Subhanahu wa taala sayang anak ini, yaqarru 'ainu dhalika al-ibn fayudkhilu abahu al-jannata ma'ah. Mungkin anak bila masuk cari, ya Allah, manakah ayah aku? Ya Allah, mana ibu aku? Tengok ayah mak duduk di peringkat syurga yang bawah. Lalu Allah Subhanahu wa taala akan angkat martabat ayah dan ibu, akan naik ke darjat syurga, peringkat syurga yang lebih tinggi, supaya jadi satu taraf dengan anak. Semata-mata Allah Subhanahu wa taala nak memuaskan hati anak yang soleh itu. Sama juga ayah kuat ibadah tapi anak tak berapa nak cergah dalam ibadah. Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan martabat anak dan isteri semata-mata nak puaskan hati seorang ayah. Tengok, sebab tu Allah kata jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Wa man salah, tapi dengan syarat dia seorang yang salih. Dia seorang yang salih. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala tidak membantu, Allah Subhanahu wa taala tak bagi Nabi Nuh. Allah Subhanahu wa taala tidak membantu Nabi Nuh untuk memasukkan anak dia dalam syurga. Kan? Dia tenggelam. Wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya rkan ma'na wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'. Qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. سبوا yang tenggelam, Allah Subhanahu wa ta'ala kata وقيل بعدا للقوم الظالمين, termasuk anak Nabi Nuh. Nabi Nuh kata, ya bunai irkam ma'na wa la takum ma'al kafirin. Wahai anak, naik sekali dalam kapal, jangan jadi dengan orang yang kafir. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Tak apa ayah, aku akan cari bukit tinggi supaya aku selamat daripada air banjir. Qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Wahai anak, hari ini tidak ada orang akan selamat kecuali yang ikut aku. Wa hala bainahuma al-ma'u fa kana min al-mughraqin. Ai memisahkan antara Nabi Nuh dan anak dia, lalu anak Nabi Nuh jadi antara orang yang tenggelam. Kemudian Nabi Nuh doa, wa nada Nuhur rabbah, ni surah Hud,
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. نبي نوح قال يا الله إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق يا الله أنا أكوني ينتغلمني بليتا يا الله masukkan dia dalam syurga, maafkan dia, hapuskan dosa dia. Tapi engkaulah maha bijaksana. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik. Allah kata ya Nuh innahu laysa min ahlik. Wahai Nuh, dia ni bukan daripada keluarga awak. Innahu amalun ghairu salih. Dia adalah amalun ghairu salih. Anak awak ni dia banyak amalan tak salih dan dia tidak tergolong dalam kumpulan orang yang salih. Sebab itulah tuan, yang penting kalau nak anak kita, isteri kita, ayah kita masuk syurga dengan kita, kita pastikan dia beramal amalan salih. Sembah Allah yang satu, tidak sembah selain Allah. Kemudian dia kena percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan jaga salat, baca Quran, jaga salat paling kurang. Kita nak angkat darjat keluarga kita, salat. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Kena suruh keluarga awak sembahyang dan juga kena sabar dalam masa yang sama. Allah letih rasa. InsyaAllah tuan-tuan cukup setakat ini dulu deh. Boleh? 7:30 dah. Baik dah. InsyaAllah kita akan sambung di bukan minggu depan, tak ada, minggu selepas lagi insyaAllah kita akan sambung ayat 23 insyaAllah ta'ala. Kita akan tengok keadaan ahli syurga, bagaimana keadaan mereka insyaAllah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. InsyaAllah kita tutup dengan qasidah dulu. Ya Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik, ya Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik, ya Habib Allah salam alaik, صلواتullah عليك صلواتullah عليك صلواتullah تهدى لك مني والسلام صلواتullah تهدى لك مني والسلام يا حبيبي يا محمد صلوات الله عليك صلوات الله عليك يا نبي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب الله سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم علمنا القرآن وفقهنا في الدين وعلمنا تفسير القرآن. اللهم علمنا الحديث وعلمنا سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبتنا على منهج الرسول ومنهج صحابة رسولك الكريم ومنهج التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.